Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, anak-anakku yang soleh dan solehah, yang selalu dibanggakan dan membanggakan orang tua. Mari kita belajar mengenal dan menghafal huruf-huruf hijaiyah. Semoga kita semua selalu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alif. Ba. Ta. Jim. Ha. Ho. Dal. Val. Ro. Zai. Shin. Shin. Shod. Dog. Z. Ain. Ghin. Fa. Qaf. Qaf. Lam. Mim. Nun. Wow. Ha. Lam alif. Hamzah. Ya. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah rabbil alamin. Semoga bermanfaat. Terima kasih dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.